Aku lah atuh. Atuh nak petik sayur pria, nak masak. Tai sayurannya ini sayur pria, ini daun pokok pria. Dah beberapa kali berbuah dia. Yang ini putik dia tu ni. Ini putik pria tu. So, ni hari saya nak petik pria yang dah boleh dimasak tu dia. Ni. Okey. Tu, tengok. Saya nak petik pria. So, Inari nak masak goreng pria bersama dengan telur asin. So, jom bersama Abang Pencin Tuki-Tuki memasak pria goreng telur asin. Jom kita masak-masak bersama APSS. Assalamualaikum. Sekali lagi bersama Abang Pencin Tuki-Tuki dalam Santai Masak-Masak. Santai Masak-Masak hari pagi ni simple saja. Abang Pencin nak masak sayur pria yang dipetik daripada kebun bandar sementara. Tapi Abang Pencin gaya dia gaya untuk makan bubur. So saya potong halus-halus kecil-kecil macam ni eh. So bahan-bahan lain selain daripada pria saya nak masak, saya gunakan dia bawang merah, bawang putih yang saya telah potong-potong halus dan juga cili besar yang saya buang biji dia, saya potong-potong sebab kita nak makan bubur, so kita tak nak gunakan yang pedas sangat . Bahan-bahan lain saya gunakan 2 biji telur . 2 biji telur ni, telur asin ni yang saya saya hancur-hancurkan macam tu . So semua dapatlah putih, kuning, dia telur majmain semua dapat makan. Dan bahan lain saya gunakan serbuk pati ayam dan sedikit masako . Untuk saya takkan gunakan garam lagi sebab saya dah gunakan telur . So kita panaskan kuali dan pasti kita panaskan minyak, sedikit minyak, masukkan sedikit minyak. Kita tumiskan bahan-bahan yang telah kita mayang-mayang tadi. It's very simple masakan ini. Kita gaul-gaul kita tumis je sehingga layu Tengok tu, kita tumis. Masak ni nak ada pemegang . Kalau tak ada pemegang, kuali panas . So, kita tumis je. So, masak hari ni belakang-belakangkan kebun bandar Abang Pencin Tuki-Tuki. So, agak panas lah kuasa ni. Kita tengok tadi petik daripada kebun bandar ni, pokok pria yang Abang Pencin masak . Daripada pria, tengok ni, ada dia buah kelimbing . Gerak pokok kedondong lah . Tengok kedondong Abang Pencin Tuki-Tuki . Jambu pun ada . So kita tumis. Bila dah naik layu macam ni . Dah bangkit bau dia, kita masukkan pria . Kita goreng je . Sesuai nak, kalau nak masak ukuran, nak tujuan nak masak apa . Kalau katakan kita nak makan dengan bubur, kita jangan terlalu pedas . Sedang-sedang saja pedas dia. Dan kita kena potong halus-halus, asyik-asyik lah, sedikit halus . Bukannya halus sangat lah, tapi consider as sebagaimana yang biasa tu tak adalah . Tapi kena asyik-asyik macam . So bila naik dah layu macam tu, kita masukkan telur asin . Masukkan saja telur asin . Yang basih . So kita habiskan dia. Masakan simple . Sebab tawa . Masak makan bubur putih ni tawa . Jadi kena campurkan dengan mak yang sedikit masin macam telur masin . So kita tumis dia sehingga layu ke, dia punya resi kelembutan terpulang pada kita nak lembut macam mana . Kalau kita nak lembut yang sungguh-sungguh lembut boleh, nak lembut-lembut keras-keras sikit pun boleh, terpulang pada kita . So yang kita akhir kali kita masukkan serbuk pati ayam . Ganggang . Jangan terlalu masin dan jangan terlalu kawal pun tak nak . Okay.
tu tengok dah cantik eh, dah siap ni eh? Nampak cantik eh. Ha tu dia. Okey. So kita boleh matikan. Bila kita matikan ni sebenarnya proses masak masih ada lagi tau sayang. Ha tengok tu eh, dia masih gedik-gedik eh. Sebab tu kalau kita nak katakan kita nak biar dia masak, kita biarkan aja kat kuali sebentar eh. Tapi kalau kita katakan kita nak terus terus makan, tu kita angkat tu. Jom kita hidangkan terus eh. Okay, siap sudah telur. Okay, so apa? Peria telur asin eh, untuk dimakan dengan bubur. Masakan simple eh, resepi keluarga. So jangan lupa untuk mencuba telur peria asin cara Abang Pinky Ciki-Ciki dimakan dengan bubur kita. So jumpa lagi. Assalamualaikum. Dah. So siap sudah masakan peria telur asin kangkung goreng belacan eh, untuk dimakan sama dengan bubur putih. Haa tu dia, ada telur asin dan juga ikan kering. So jemput makan. Kita nak makan bubur eh. Ini kalau kat kedai ni cair je eh. Haa ni kalau buat kita buat sendiri, yang kita kata it's up to us lah eh. So saya nak makan dengan peria goreng. Peria goreng, peria goreng eh. Kita letakkan dengan kangkung. Kangkung goreng. Wow, marvelous, marvelous eh. Bila makan kangkung goreng ni saya teringat apa tahu, cerita Melaka dengan orang Cina eh. Maharaja Cina, orang Melayu, orang kita nak tengok ni. Nak tengok apa ni, nak tengok maharaja dia makan telur, makan kangkung tak potong banyak. Tak potong ni banyak panjang. Jadi boleh mendongak. So letakkan dengan telur asin eh. So kalau nak cantik lagi, dia ada pembilis whatever lah, so and so lah. Tapi Abang Pinky nak simple eh. Dan taburkan sedikit dengan bilis eh, bawang goreng. Bawang goreng ni nak yang original ni eh. Saya beli daripada anak komuk ni. Saya beli daripada Cafe Dahlia. Terima kasih Cafe Dahlia eh. So boleh dimakan. So jom Abang Pinky terima kasih kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima radaqtana wa qina adzabannar. Nak makan yang kangkung apa eh? Pria ya, eh? Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Memang sedap. So, jangan lupa untuk mencuba resipi masakan sayur-sayur kangkung goreng dan juga pria goreng makan dengan bubur putih. Cara Abang Pinky Ciki-Ciki. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Dan jangan lupa subscribe, like dan share. Dah.